kerajaan akan mengkaji semula peruntukan undang-undang berkaitan cubaan bunuh diri seperti terkandung dalam Seksyen 303 Kanun Keseksaan. Pada masa sama, usaha menyeluruh dijalankan bagi membendung peningkatan kes seumpama itu. Untuk tujuan itu, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkata perbincangan dengan beberapa agensi berkaitan isu kesihatan mental akan terus diadakan. Dan saya dan Dr. Zul, Menteri Kesihatan telah menjalankan menekankan keperluan kerajaan mengkaji semula Seksyen 309. Ini hakim dulu, bekas hakim dia tahulah. Seksyen 309 Kanun Keseksaan supaya kita tak criminalize, ya. Tapi kita tak mau juga ini apa untuk menggalakkan senang ke mudah ke, tetapi kita nak buatkan sebagai satu penyakit, ya. Dan kita bagi kepada pejabat AG, ya, Attorney General untuk meneliti dan mengkaji perundangan sedia ada. Dan lepas tu kita akan bincang dengan lebih teliti dengan Menteri Perundangan di KLU, ya. Ahli Parlimen dan Ahli Dewan. Beliau bersetuju dengan cadangan Ahli Majlis Penasihat Promosi Kesihatan Mental Tan Sri Lee Lam Tai yang mahu isu bunuh diri diberi perhatian dan dikeluarkan daripada kesalahan jenayah. Datuk Seri Dr. Wan Azizah menyatakannya selepas majlis pelancaran makmal komputer di Pusat Perkembangan Kemahiran Kebangsaan Serendah, Selangor. Hasil tinjauan kesihatan dan morbiditi nasional NHMS mendapati kadar bunuh diri dalam kalangan remaja 13 hingga 17 tahun menunjukkan tren peningkatan daripada 7.9% hingga 10% antara tahun 2012 hingga 2017.